Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, so pada hari ni, semalam kita dah dyno kereta ni. Okey, kita dyno kereta ni dapat 214, stok 277 eh. Lepas tu nak test malam, driveshaft putus. Okey, so lepas kita tukar, kita nak buat video sikit lah. Kita buat video. Okey, sebelum kita buat apa ni, test drive. Okey, tengok dulu video yang driveshaft putus tu. Okey. Lepas tu kita test drive lah, test naik. Okey, jom. Okey, ni bos tengok ni. Putus sini, putus sini. Kepala dekat sini tanggal eh. Kepala tanggal. Tu dia. Dia putus dekat kepala. Okey, so ni dalam dia simple je. Okey, kita boleh kita test pusing-pusing dalam saujana je eh. Okey, jom kita test eh. Test. Dia dah jadi macam apa, bila torque dia tinggi sangat, dia punya torque tak boleh nak baca, torque converter dia tak boleh nak baca. Jadi TCU ni tak tahu nak masuk gear bila. Jadi kita kena akak pedal, kena tekan balik. Jadi sebab tu dia jadi macam gila sikit lah. Tapi dia punya respon gila lah. Kalau lalu dekat kampung orang ni memang kena hentam ni, kena hentam ni. Tekan gitu, kalau tekan separuh gitu okey lah. Okey, macam kita tekan separuh kan. Dalam suku je ni tekan. Tengok meter naik lah, laju je. Okey lah, bawa okey lah. Tapi power, bila terlalu power, jadi sebenarnya sedap pakai manual. Dia tak sedap pakai auto. Semalam pun dah bagi in dah semalam. Aduh, ini adalah review yang 214 horsepower eh. Ni 214 horsepower 1 bar. Meter ni 0.8 tapi dekat dyno 1 bar. Meter ni dia tak accurate eh. Apa
Tahniah bagi. Mantap Pak Abu. Marah orang ini. Kali ni okay, dah puas hati kan tengok video ni ya. So ni adalah review 214 horsepower 277. Gearshaft pun dah putus. Semalam nak test malam, betul pun nak test malam, baru tekan sekali. Ingat ke gearbox dah kong lah. Tapi nasib baik lah dia punya gearshaft tu putus. Dia putus sebelah kanan ni. So ni adalah review. Okay, siapa yang nak buat macam ni boleh DM lah, boleh direct message Abang Tebo lah. Okay, 010-344-0144 eh. Okay, so tu saja review pada kali ni. Jangan minta lah top speed laju-laju. Laju-laju pun biar owner sendiri lah yang buat. Okay, tu saja daripada Abang Tebo pada kali ni. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Mantap Pak Abang.